Yep. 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 Up. Sit. Day. Up, Max. Sit. Day. Give me a video from your dad. Your dad's missing you. Good boy. Stay. Good boy. Good lad. Here. Yep. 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 Sit. Go. Go. Stand. Yep. Sit. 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 Good boy. Welcome. Good boy. Good lad. Sit. Okay. Up, sit. Good boy. Come. Yep. Sit. Good lad. Yep. Yep. Sit. Sit. Max, sit. Good lad. Up. Good lad. Yep. Up. Max. Sit. Sit. Up. Sit. Good lad. Welcome. Here. Max, sit. Sit.
up, sit. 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 Good lad.